Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Wala hawla wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Alhamdulillah, tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Pada hari ini insya-Allah kita akan sambung tafsir surah Taha ataupun tadabbur surah Taha ayat ke-45. Firman Allah Subhanahu wa taala, Qala rabbana innana nakhafu an yafruta alayna aw an yatgha. Yang bermaksud, mereka berdua berkata, wahai Tuhan kami, sesungguhnya kami takut bahawa ia akan segera menyeksa kami atau ia akan melampaui batas. Mereka berdua di sini adalah Nabi Musa dan Nabi Harun, di mana Nabi Musa dan Nabi Harun berkata kepada Allah Subhanahu wa taala, sesungguhnya kami takut bahawa ia akan segera menyeksa kami, yakni Fir'aun akan menyeksa kami ataupun melampau ke atas kami sebelum kami dapat menyempurnakan dakwah. Ya, jadi kata Nabi Musa kepada Allah Subhanahu wa taala, wahai Tuhan kami, sesungguhnya kami takut kalau Fir'aun akan melakukan penyiksaan kepada kami ataupun akan melampaui batas, menzalimi kami dengan membunuh dan sebagainya. Kerana apabila Fir'aun membunuh kami atau menyiksa kami atau memenjarakan kami, kami khawatir dakwah ini tidak lagi sampai. Jadi kekhawatiran Nabi Musa dan Harun ini itu adalah sifat biasa bagi manusia. Sifat takut itu adalah sifat yang ada di dalam diri manusia. Apatah lagi kebimbangan Nabi Musa dan Harun ini lebih menjurus kepada kebimbangan tidak dapat menyempurnakan dakwah, yakni qabla itmam da'watihi, sebelum menyempurnakan dakwah Islam. Maka kami bimbang kalau sebelum dakwah sampai, Fir'aun akan bertindak zalim kepada kami, ya, segera mengenakan hukuman kepada kami ataupun melakukan pembunuhan, pemenjaraan dan seumpamanya. Maka dakwah Islam kami tidak sampai kepadanya. Itu yang dibimbangi oleh Nabi Musa alaihissalam dengan Nabi Harun. Lalu kata Allah Subhanahu wa taala, Qala la takhafa innani ma'akuma asma'u wa ara. Kata Allah, janganlah kamu takut, sesungguhnya aku ada bersama-sama kamu. Aku mendengar dan melihat segala-galanya. Kata Allah, wahai Musa dan Harun, jangan kamu takut, aku bersama kamu. Aku mendengar apa yang mereka kata dan aku melihat, yakni apa yang mereka lakukan. Jadi Allah Subhanahu wa taala menenangkan Nabi Musa dan Harun dan memberi jaminan bahawa Allah pasti akan menolong mereka, memberikan bantuan dan pertolongan, ya, kepada Nabi Musa dan Nabi Harun. Itulah yang pasti berlaku. Ini sama sebagaimana Nabi berada di dalam Gua Sur bersama Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu, di mana Nabi berkata kepada Abu Bakar As-Siddiq, La takhaf wa la tahzan innallaha ma'ana. Jangan kamu takut dan jangan kamu bimbang, sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala ya bersama-sama kita. Jadi situasinya hampir sama. Rasulullah dengan Abu Bakar dalam Gua Sur,
Nabi Musa dan Harun, ya, bila mana nak menyampaikan, nak menghadap kepada Fir'aun, begitulah perasaan cemas dan takut, ya, dakwah itu belum dapat disampaikan, tetapi mereka diinayah dan dizalimi oleh Fir'aun, dibunuh dan seumpamanya. Itu kebimbangan biasa. Kata Imam Al-Qurtubi, ya, bahawa takut itu adalah sifat manusia. Ya, dia adalah bawaan manusia sejak lahir, ya, dan ia adalah merupakan fitrah manusia. Ada waktu-waktu manusia menjadi bimbang dan takut, apatah lagi takutnya Nabi ini bukan untuk kepentingan diri sendiri, tapi takutnya Nabi Musa dan Harun ini untuk kepentingan dakwah itu sendiri. Lalu ayat 47 Allah berfirman, فَأْتِيَاهُ فَقُولَا إِنَّا رَسُولَا رَبِّكَ فَأَرْسِلْ مَعَنَا بَنِي إِسْرَائِيلَ وَلَا تُعَذِّبْهُمْ قَدْ جِئْنَاكَ بِآيَةٍ مِّن رَّبِّكَ وَالسَّلَامُ عَلَى مَنِ اتَّبَعَ الْهُدَى. Oleh itu pergilah kamu berdua kepadanya, kemudian katakanlah bahawa sesungguhnya kami ini rasul-rasul dari Tuhanmu. Maka bebaskanlah kaum Bani Israel mengikut kami, dan janganlah engkau menyiksakan mereka. Sesungguhnya kami telah datang kepada kamu membawa satu tanda, yakni mukjizat dari Tuhan, dari Tuhanmu, dan selamat sejahtera itu adalah untuk orang-orang yang menurut petunjuk agama Allah Subhanahu wa taala. Lalu Allah perintahkan supaya Nabi Musa dan Harun pergi kepada Fir'aun untuk menyampaikan dakwah. Maka dikatakan, tuan-tuan dan puan-puan, dikatakan Nabi Musa dan Fir'aun pergi ke istana Fir'aun setiap hari, kebanyakan harinya, dan Nabi Musa pergi selama 2 tahun. Disebut dalam Tafsirul Azhar, Nabi Musa berulang selama 2 tahun. Ulang sekali, sekali pergi, pegawai istana tak berani nak bagi tahu kepada Fir'aun. Esok pergi lagi, tak berani nak bagi tahu kepada Fir'aun. Akhirnya, tuan-tuan, ada seorang tukang lawak Fir'aun yang dinamakan sebagai badut raja. Badut raja ni lah yang memberitahu kepada Fir'aun. Dia kata, wahai Tuan Fir'aun, ya, saya melihat ada orang yang berada di pintu istana untuk berjumpa dengan Tuan. Lalu barulah Fir'aun kata, panggil masuk. Ya, panggil keduanya masuk. Bila masuk, maka Fir'aun kata, aku kenal kamu, wahai Musa. Waktu itu dah lebih daripada 10 tahun Fir'aun ataupun Musa lari, ya, daripada istana Fir'aun. Dan Nabi Musa AS lari daripada istana Fir'aun setelah Nabi Musa AS membunuh dengan tidak sengaja bangsa Qibti yang bergaduh dengan Bani Israel di Mesir. Ya? Bani Israel di Mesir adalah anak keturunan Nabi Yaqub AS dan Nabi Yusuf AS yang menjadi pemimpin di Mesir. Jadi anak keturunan Nabi Yaqub dan Nabi Yusuf itulah, tuan-tuan, yang berada di Mesir. Sebab asalnya bila mana Nabi Yusuf menjadi menteri kewangan Mesir, Nabi Yusuf memanggil Nabi Yaqub AS daripada Palestin, datang ke Mesir. Di situlah beranak pinaknya keturunan Bani Israel. Bila sampai pada zaman Nabi Musa AS, Bani Israel ini berada di bawah pemerintahan Fir'aun. Ya, pemerintahan Mesir, Fir'aun. Yang mana Fir'aun ini berbangsa Qibti. Hari ini kalau kita pergi ke Mesir, masih ada lagi bangsa Qibti di Mesir. Bangsa Arab Qibti.
yang kebanyakannya menganut agama Kristian. Jadi ada bangsa Kibti di Mesir, iaitu itulah bangsa Fir'aun. Sedangkan Nabi Musa adalah di kalangan Bani Israel, bangsa Bani Israel. Lalu Nabi Musa alaihissalam membunuh bangsa Kibti, bangsa Mesir itu, setelah bergaduh dengan Bani Israel. Akhirnya Bani Israel meminta pertolongan Nabi Musa, yang ketika itu Nabi Musa berusia 12 tahun. Disebut dalam kitab tafsir Al-Azhar, Profesor Dr. Hamka, umur Nabi Musa 12 tahun. Dengan tidak sengaja, maka Nabi Musa alaihissalam telah menyiku bangsa Kibti itu dengan niat, bukan untuk niat membunuh, tetapi oleh kerana Nabi Musa ini dia ada kekuatan yang Allah kurniakan, akhirnya mati bangsa Kibti itu. Bila mati, maka Nabi Musa alaihissalam lari pergi ke Madian. Lari pergi ke Madian, tempat Nabi Syuaib alaihissalam. Maka di sanalah Nabi Musa alaihissalam bekerja dengan Nabi Syuaib sebagai mahar perkahwinan dengan anak Nabi Syuaib selama 10 tahun. Jadi bekerja selama 10 tahun adalah mahar perkahwinan dengan anak Nabi Syuaib alaihissalam. Selesai kerja 10 tahun dengan Syuaib, maka di Madian itu, Madian ini dikatakan di kawasan sekitar negara Iraq. Kemudian maka Nabi Musa alaihissalam balik ke Mesir semula. Maka itulah waktu Nabi Musa alaihissalam menyampaikan dakwah kepada Fir'aun. Kepada Fir'aun. Itu dia punya kisahnya. Maka Fir'aun kata, "Wahai Musa, aku kenal kamu. Aku kenal kamu. Kamu adalah Musa yang dulunya berada di istanaku." Itu kata Fir'aun. Baik. Kemudian, apa berlaku? Bila Nabi Musa dan Harun mengatakan, "Oh ya Allah, kami bimbang kalau Fir'aun membunuh kami, memenjarakan kami." Lalu kata Allah Subhanahu wa taala, "Kamu jangan takut. Kamu berdua jangan bimbang dan jangan takut." Baik, kita tengok tafsir Ibnu Kathir. Kata Allah kepada Nabi Musa dan Harun, "Qala la takhafa." Kata Allah, janganlah kamu berdua takut. "Innani ma'akuma asma'u wa ara." Sesungguhnya aku bersama-sama dengan kamu mendengar dan melihat. Kata Allah, aku tolong. Aku mendengar ucapan kalian dan ucapannya dan melihat posisi kalian berdua dan posisinya, iaitu Fir'aun. Tidak tersembunyi bagi Allah Subhanahu wa taala, dan kamu berdua mesti tahu bahawa ubun-ubun Fir'aun berada di dalam tanganku. Itu maksudnya lah, tafsirannya. Ubun-ubun Fir'aun berada dalam tanganku sehingga dia tidak berbicara, tidak bernafas, tidak menyentuh kecuali dengan izinku, kata Allah. Jangan kamu takut. Lalu fa'tiyahu faqula inna rasula rabbika fa'arsil ma'ana bani Israel wala tu'adzibhum. Maka hendaklah kamu mendatangi Fir'aun, berkata kepada Fir'aun, kami berdua ini Rasul Tuhan kamu, yakni Rasulullah. Maka bebaskanlah Bani Israel, wala tu'azibhum, jangan kamu menyiksa mereka. Qad ji'naka bi ayatin min rabbik, kami datang kepada kamu dengan membawa mukjizat dari Tuhan kamu. Wassalamu ala man ittaba'al huda, dan kesejahteraanlah
bagi orang yang mengikut petunjuk Allah, orang yang mengikut petunjuk. Wassalamu ala man ittaba'al huda, dan keselamatanlah yang dilimpahkan kepada orang yang mengikuti petunjuk. Wassalamu ala man ittaba'al huda. Inna qad uhiya ilayna anna al-'adhaba ala man kadzdzaba wa tawalla, dan sesungguhnya telah diwahyukan kepada kami bahawa siksaan itu ditimpakan atas orang-orang yang mendustakan dan yang berpaling, yang berpaling daripada Allah Subhanahu wa taala. Itulah mereka yang mendapat siksaan. Maksudnya Allah telah memberitahu kami mengenai apa yang telah Dia wahyukan kepada kami, iaitu bahawa azab itu akan ditimpakan kepada orang-orang yang mendustakan tanda-tanda kekuasaan Allah dan berpaling daripada perbuatan taat kepadanya. Itulah orang yang mendapat azab, iaitu orang yang engkar daripada zaman Fir'aun sampai zaman kita, sama sampai hari kiamat. Siapa yang mendustakan Allah, tidak percaya kepada Allah dan apa yang diwajibkan kita beriman, dan berpaling daripada Allah Ta'ala, maka annal azaba ala man kadzdzaba wa tawalla, maka azablah yang ditimpakan ke atas mereka. Jadi kita ambil pengajaran dengan ayat ini. Barang siapa yang mendustakan Allah, berpaling daripada Allah Subhanahu wa taala, maka mereka akan mendapat azab yang sangat pedih. Na'udzubillah min zalik. Dan Allah kata, wassalamu ala man ittaba'al huda, kesejahteraan orang yang mengikut petunjuk Allah. Dan Nabi pernah menggunakan ungkapan ini bila mana Rum, Nabi mengutuskan surat kepada Raja Rum untuk kepada Raja Rum yang bernama Hercules. Maka Nabi menyatakan perkataan ini, wassalamu ala man ittaba'al huda. Surat Nabi kepada Raja Rum, Nabi mulakan, keselamatan untuk orang yang mengikuti petunjuk. Amma ba'du, saya mengajak kamu kepada Islam. Oleh kerana itu, masuklah Islam, agar anda selamat dan anda akan diberi Allah 2 pahala. Jadi Nabi pernah menggunakan ungkapan ini untuk menyampaikan dakwah kepada Raja Rum bernama Hercules, dan memulakan dengan ayat ini, wassalamu ala man ittaba'al huda, kesejahteraan orang yang mengikut petunjuk Allah. Maka bagaimana Nabi berdakwah kepada Rum, Nabi terus direct mengajak masuk Islam. Ya. Jadi dakwah kita juga tuan-tuan direct. Dia perlu kita ajak jumpa orang yang bukan Islam, yang kita setelah memberi penerangan, kita mari masuk Islam. Ya, kita mengajak. Bukan kita kata kamu balik fikir dulu, bagi pilihan ke, diberi pilihan, 2 pilihan, Tapi hendaklah terus diajak. Jom kita masuk Islam. Kamu dah tahu, saya dah bagi penerangan sekian-sekian. Mari masuk Islam. Dan Nabi kata kepada Hercules, sebab itu masuklah Islam agar anda selamat dan anda akan diberikan oleh Allah dengan 2 pahala. Terus direct Nabi mengajak kepada Hercules untuk masuk Islam. Jadi inilah huraian daripada ayat 45 sehingga 48. InsyaAllah mudah-mudahan bermanfaat. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan insyaAllah nanti kita akan sambung ayat ke-49 sehingga ke-52. Qala faman rabbukuma ya Musa? Qala rabbuna alladhi a'ta kulla shay'in khalqahu thumma hada. قال فما بال القرون الأولى قال علمها عند ربي في كتاب لا يضل ربي ولا ينسى.
InsyaAllah yang ni kita akan jumpa lagi dalam pertemuan akan datang. Wallahu a'lam bissawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.